Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahu bi'isani ila yaumiddin Amma ba'ad am. Sidang jemaah sekalian, kata perempuan, rahimani wa rahimakumullah uh, Pagi ini insya Allah kita akan menyambung uh, Pengisian kita, Tadabur 20 minit, Surah Al-Lail Yang mana kita akan membaca ayat yang ke 14, 15, dan ayat yang ke-16 Sebelum itu, izinkan saya membuat uh, ulang kaji ayat-ayat yang sebelumnya supaya kita dapat uh, mengingati kembali ayat-ayat yang sebelum ini yang telah pun kita sama-sama uh, baca dan tahu tafsirannya yang mana kita melihat kepada segmen surah pada 13 ayat yang pertama uh, kita telah pun Mengetahui tentang keperbagaian amalan manusia dan implikasi amalan itu kepada pelakunya di dunia. Amalan itu terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah amalan manusia yang berada pada ayat lima sampai ayat tujuh ia ini adalah amalan manusia yang kesan dia Allah mudahkan mereka untuk membuat amal-amal soleh yang lain manakala amalan yang kedua iaitu ayat 8 sampai ayat yang ke-10 juga Allah menceritakan ada tiga ciri yang mana amalan yang kedua ini Allah memudahkan mereka untuk mereka melakukan amal-amal yang membawa kepada kebinasaan. Maka pada pagi ini kita akan masuk bahagian yang kedua iaitu kumpulan ayat 14 sehingga ayat yang ke-21 yang mana bahagian yang kedua ini Allah menceritakan kepelbagaian golongan manusia dan apakah balasannya yang Allah nak beri semasa mereka dihidupkan di hari akhirat. Okey. Bahagian yang kedua ini golongan yang pertama yang kita akan baca ayat-ayatnya adalah tentang golongan al-ashqa iaitu golongan orang yang paling celaka. Kenapa Allah menggelar mereka orang yang paling celaka? Kita akan ambil maklumat itu sebentar lagi ayat 14 15 dan ayat yang ke-16 kemudian nanti pada minggu yang berikutnya baru kita akan menemukan golongan yang kedua lawan kepada al-ashqa iaitu al-atqa iaitu orang yang paling bertakwa jadi kita terus ayat yang ke-14 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأنذرتكم نارا تلظى. Okay. تجمع الآيات فا Maka Aku mengingatkan juga kata Allah Tentang api neraka yang marak menjulang Api neraka nara Sifat kepada nara adalah talavva Kalau dilihat terjemahan adalah yang marak menjulang Sebelum ini ayat 13 kalau masih ingat lagi ayat yang kita telah baca sehari sebelumnya kita telah menemukan bahawa Allah telah pun memberikan petunjuk kepada semua manusia maka ayat ini Allah juga memberitahu dalam masa yang sama Allah juga memberikan amaran Allah menakut-nakutkan manusia tentang api neraka yang marak menjulang. Okay. Apa itu naran talazza? Kalau kita merujuk tafsiran mujahid seorang tabi'in, Al-Imam Ibnu Qasid menukilkan pendapat beliau yang mana mujahid mengatakan nara talazza adalah api api yang berkobar kobar, iaitu api yang marak menjulang ada satu cerita yang menarik untuk kita hayati iaitu cerita Umar bin Abdul Aziz cerita ini diambil dalam kitab yang dikarang oleh Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitab Takhwif Minan Nau iaitu satu kitab yang menceritakan tentang neraka dalam kitab itu ada riwayat Umar bin Abdul Aziz ketika dia membaca ayat 14 yang kita baca tadi fa anzartukum naron talaba dia baca suratul al-lailah pada ayat pertama wal idza yaghsha wan nahari idza tajalla sampai ayat yang ke-14 dia berhenti baca dia menangis dan dia tak dapat nak teruskan ayat yang ke-15. Dia baca balik daripada ayat yang pertama sampai ayat yang ke-11 dia tak mampu nak meneruskan ayat yang ke-15 sebab ayat yang ke-14 itu telah menyentak perasaan dia kerana Allah mengatakan tentang api neraka yang marak menjulang. Dia buat berulang kali Baca pada ayat 1 sampai 14 Tak sanggup-sanggup Maka akhirnya dia tukar Baca surah yang lain okay. Tuan-tuan Kita lanjutkan dengan ayat yang ke-15 Ayat 15 ini Allah menerangkan Siapakah golongan yang nanti Allah akan tempatkan dalam neraka Nara terdapat, la yasallaha illa al ashqo, la yasallaha yang hanya dimasuki illa melainkan Al-Ashqa Iaitu orang yang paling celaka Allah kata manusia yang layak dimasukkan ke dalam neraka talabha Adalah orang yang paling celaka Maknanya orang yang paling celaka tu siapa? Orang yang masuk neraka Kenapa orang masuk neraka dipanggil orang yang paling celaka? Kenapa? Said Kutub Rahimahullah Dalam taksi Al-Misbah disebutkan Said Kutub mengatakan Kecelakaan yang paling teruk Yang menimpa seseorang tidak lain dan tidak bukan Kalau Allah masukkan dia ke dalam neraka Maknanya maknanya dalam banyak-banyak kecelakaan manusia dapat tidak ada yang paling teruk kalau dia dimasukkan oleh Allah ke dalam api Ke dalam api neraka Tuan-tuan, ada ayat lain Yang cerita tentang golongan celaka ni Dalam surah Hud Ayat 106 Buku surah 233 Allah menyebutkan Fa'amallalina syaku Tengok perkataan kalimah Syaku Sama tak dengan asyqa Allah kata fa ammal ladzina syaqu fa finnar lahum fiha dhafirun wa shayiqun maka adapun bagi orang yang celaka itu maka tempatnya adalah nerak, neraka mereka masuk ke dalamnya dia akan merang-rang memekik-mekik kerana apa kerana azabnya so ayat ni Allah mengatakan yang layak bagi orang yang celaka ini adalah masuk neraka lawan kepada orang celaka siapa adalah orang yang bahagia macam mana kita boleh dapat orang yang bahagia kita rujuk ayat surah yang sama tapi ayat 108 ayatnya samanya bunyi فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَأَمْوَ أَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا Surah yang sama, ayat 16, lawan kepada 108. Allah kata apa? وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا Dan ada pun orang yang berbahagia tempatnya adalah di dalam syurga mereka kekal di dalamnya ini menunjukkan lawan kepada orang yang celaka apa? orang yang bahagia maknanya orang yang paling celaka lawannya adalah orang yang paling bahagia okay. kita lanjutkan lagi dengan ayat yang seterusnya kenapa mereka itu dimasukkan ke dalam neraka dan mereka digelar dengan orang yang paling celaka apa yang mereka buat sedangkan ayat yang sebelum ini kita belajar pada ayat nombor 13 uh, uh, pada ayat nombor 13 ayat nombor uh, 13 ayat nombor 12 kan Allah bagi tahu Allah telah memberikan hidayah hidayah memberikan petunjuk dah bagi tahu dah amalan ini kesannya apa amalan ini kesan baiknya apa apa yang apa yang batil tapi ada manusia memilih untuk tidak mendengar apa arahan Allah dan apa yang mereka kebuat kita baca ayat 16 alladheen كذب وتولى Amalan orang yang paling celaka Ayat 16 ni Allah mengatakan Yang Kazaba Sering kali Dia mendustakan Dia sering kali tak percaya yang kedua apa? Watawalla dan dia seringkali berpaling. Mula-mula dia dah tak percaya, dia mendustakan. Yang kedua dia berpaling. Okay, nanti kita akan terangkan mendustakan itu macam mana, berpaling itu macam mana. Tetapi izinkan saya untuk mengingatkan kembali kita pernah belajar dulu surah al alam surah nombor 96 ayat 13 masih ingat lagi ciri yang ada pada Abu Jahal yang dia larang Nabi solat yang dia nak pijak kepala Nabi waktu Nabi nak solat Allah mengatakan dia itu siapa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla Abu Jahal ni adalah orang yang mendustakan dia adalah orang yang berpaling maknanya kita dapat jawapan siapa di antara orang yang paling celaka yang dia akan masuk neraka naran talabha iaitu adalah Abu Jahal kerana Allah ceritakan kisah dia dalam surah yang lain dalam Quran ada empat tempat yang Allah gabungkan kalimah kadabah wa tawalla surah Taha, ayat yang ke-48 qiyamah ayat 32 al-layl yang sedang kita pelajari dan surah al-alaq tentang abu jahal apa itu kadzdzaba mendustakan kata al-imam ibnu kathir mendustakan ni maksudnya dia mendustakan dengan hatinya Maknanya hati dia ni tak menerima iman. Ada yang mengatakan dalam tafsir as sadi -si mengatakan kazzaba maksudnya dia mendustakan dengan lidahnya. Kalau dirujuk dalam tafsir Al-Munir mendustakan ini adalah mendustakan kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita gabung dua-dua pendapat ni mendustakan tu macam mana? Dia menolak untuk membenarkan hatinya kebenaran dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mulut dia pun sering kali cakap Muhammad ini penipu, ajaran dia ini sesat dan sebagainya. Itulah kata apa? yang dikatakan watawalla berpaling? Al Imam Ibnu Kasir menyebutkan dia berpaling dengan anggota tubuh badannya. Kalau ikut dalam tafsir Taisir Al Karimur Rahman dia berpaling dengan perbuatannya. Kalau kita ambil maklumat dalam tafsiran munir maksudnya dia berpaling, iaitu dengan perbuatannya, tingkah lakunya, yang tidak mahu mengikuti syariat, tidak mahu mengikuti hukum hakam Allah, dan tidak mahu mentaati titah perintah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dua kesalahan inilah yang melayakkan seseorang itu digelar Al-Ashqa dan orang Al-Ashqa tempatnya adalah di dalam Naran Talazza dan Alhamdulillah kita tamat untuk perbincangan golongan yang pertama golongan yang kedua kita kena sambung minggu hadapan. Sebab agak sedikit panjang perbahasannya, waktu yang diperuntukkan sudah pun sampai ke penghujungnya. Jadi sempena sembilan Zulhijjah, banyakkan berdoa kerana salah satu kelebihan sebenar Dhul Hijjah ini ada doa-doa manusia hamba-hamba Allah yang Allah bebaskan ramai orang daripada api neraka jadi doa banyakkan istighfar kepada Allah mohon Allah tidak memasukkan kita ke dalam api neraka kerana pada hari inilah Allah banyak membebaskan hamba-hamba daripada api neraka keberkatan 10 awal bulan Hijrah terutama pada 9 Zul Hijjah. Baik, tuan-tuan dan puan rahimani wa rahimakumullah, kita sambung minggu depan. Sama ada Isnin pagi tu ada nanti saya maklumkan kemudian. Karena saya bermusafir agak jauh. Kalau sempat, ada lah. Kalau tak sempat, nanti saya maklumkan syah. Ha? Tapi minggu depan, kita akan sambung golongan Al-Aqqah dan tamatlah uh, Tadabur ringkas Surah Al-Layl. moga-moga ada manfaat pengisian ringkas kita pada pagi ini. Semoga Allah memberikan kefahaman yang mendalam. Semoga Allah memberikan keberkatan. Allah memberikan ganjaran dengan usaha kita yang kecil ini dan Allah memasukkan diri kita ke dalam syurganya dan Allah jauhkan kita daripada api neraka dan Allah mengampunkan dosa-dosa kita aku lukul hadha wa astagfirullah al-azim wa bila tafadidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanallah. Shalawat dan salam kepada Nabi والأنصر إن الإنسان لفي خُذل الذين آمنوا وعملوا الصحيحات وتواصوا الحق وتواصوا بالصبر